Assalamualaikum dan selamat petang bersiaran pastinya dalam Malaysia petang ini bersama saya Nurul Hidayah Umul dan juga rakan setugas Dan saya Man Jamil dan pastinya Nurul hari ini 9 Oktober 2025 mm -hmm. sehari lagi kita akan mendengar pembentangan belanjawan 2026 yang pastinya yeah. dinantikan oleh semua rakyat Malaysia kerana ini pembentangan kerajaan madani yang ketiga namun mm -hmm. topik yang kita akan ulas petang ini agak menarik cukup mm -hmm. kita uh, bincangkan kerana berkaitan dengan isu semasa dan sebagainya iaitu mengenai memperkukuh literasi etika digital apa itu agaknya nurun mungkin perincian yang boleh dikongsikan Okey, adalah mm -hmm. mengenai undang-undang baharu AI ya, yang dikerangka mm -hmm. bagi menjamin keselamatan cyber negara dan langkah ini pastinya untuk menuntut kita selaku pengamal dan juga pengguna uh -huh. supaya lebih peka terhadap etika dunia cyber dan saya kongsikan perinciannya uh -huh. di mana Kementerian Digital sedang melaksanakan pendekatan menyeluruh, berteraskan aspek perundangan takbir urus berintegriti dan inovasi teknologi kecerdasan buatan yang lebih bertanggungjawab pastinya. Ia bagi memastikan keselamatan cyber negara kekal terjamin khususnya dalam menghadapi peningkatan ancaman senjata AI dan untuk kepada arah itu, uh -huh. libat urus bersama kementerian dan agensi terlibat terus dilaksanakan bagi membentuk kerangka Undang-Undang AI Baharu dan kalau ketika ini kita sedang hmm. membincangkan apakah sebenarnya kerangka untuk dikemukakan di kabinet dan dijangkakan akan membentangkan undang-undang sekiranya perlu dalam pertengahan tahun depan tapi ianya melibatkan beberapa aspek bagi memastikan produk AI yang selamat digunakan ya demikian menurut menjawab persoalan daripada wakil bandar Tun Razak Datuk Sri Dr Wan Azizah Wan Ismail dan berkata mengenai undang-undang uh, baru mm -hmm. AI yang bakal dikerangka mm -hmm. uh, ianya berpotensi uh, menjadikan Malaysia sebagai negara peneraju dalam melaksanakan tabir urus AI yang beretika yang lebih selamat sekaligus uh, memperkukuh benteng digital negara itu yang uh, saya kirakan seharusnya dilakukan ya sangat penting mm -hmm. ketidak orang akan uh, menggunakan AI itu dengan tanpa halangan dan mm -hmm. sebagainya tanpa Adalah. ada sempadan dan Betul. sebagainya jadi Uh, ia perlukan ada seka uh, mungkin uh panduan ataupun kawalan hmm. yang perlu dikemukakan untuk kita hmm. menggunakan ai dan untuk itu kita akan bersama individu yang cukup arif tentang perkara ini dan sudah tentunya daripada MCMC iaitu Ketua Pegawai Eksekutif Forum Kandungan Komunikasi hmm. dan Multimedia Malaysia CMCF Puan Mediha Mahmud. Assalamualaikum puan. Assalamualaikum salam. Hai, Khabar puan? Alhamdulillah Tentunya Puan telah pun lebih arif dan juga ketahui tentang kerangka yang akan dibawa ini untuk AI dan sebagainya ini. Jadi bagaimana bagi CMCF sendiri melihat peranan dan juga tanggungjawab platform dalam talian kita ketika ini dalam memastikan takbir urus kandungan digital itu lebih beretika dan juga selamat khususnya menjelang pelaksanaan Belanjawan 2026 ini bagi kami di CMCS sekarang ini kami sebenarnya um, baru saja melancarkan satu perundingan awam untuk kod kandungan kami yang sedang ditambah baik. Sebab dulu dah, dah, apa, kali terakhir kod kandungan ini ditambah baik adalah tahun 2022. Dan masa itu tak ada lagi isu AI, isu generatif AI, isu deepfake dan sebagainya. Belum belum perkara lagi yang itu akan menjadi cabaran kita kan. Tapi sekarang kita lihat AI ni sudah berleluasa. Kita tak boleh cakap AI ni science fiction, semua dah guna, budak-budak pun pandai guna. Jadi salah satu daripada uh, peruntukan yang kita akan um, introduce dalam perundukan ini adalah satu bahagian bak dari AI. Dan paling simple sekali yang kita lihat sekarang di seluruh negara, semua tengah cari cara untuk uh, melaksanakan regulation ataupun undang-undang untuk AI ni. Mm -hmm. the, the simplest thing adalah untuk melabelkan kandungan AI. Kalau nak guna, satu pastikan jangan gunakan AI benda-benda yang sangat boleh mm -hmm. digunakan. Seterusnya kita kena ada Hmm. Okay. dan uh, Puan kita sedih maklum ya, dalam konteks masa kita nak mengetahui juga mengenai cabaran utama industri dalam memastikan kandungan hmm. yang diterbitkan uh, lebih beretika dan bertanggungjawab hmm. dan sekaligus bagaimana uh, rakyat uh, boleh menilai kandungan digital sebelum menerima ataupun berkongsi maklumat terlebih dahulu saya hmm. rasa kan memang sekarang ni kita ada masalah ataupun kalau kita ada cabaran yang paling ketara bagi industri kandungan eh uh, kadung eh sama ada palsu atau bukan nama, sensasi dan sebagainya cabaran utama dia sebab sekarang ada tekanan uh, commercial sebab cara untuk mendapatkan duit uh, adalah melalui clicks ataupun engagement dan mm sebagainya -hmm. so jadi kot, macam platform uh, ataupun penyiar seperti bernama ni kita dah tahu kita tahu kita boleh kita boleh percaya dan kita boleh relax mm -hmm. sebab ada journalism ethics tapi bila kita cakap pasal content creator dan platform-platform platform lai, yang lain di sana, mereka sangat ketengahkan klik ataupun like sebagai medan utama mm -hmm. dan perhatian. So apa yang kita perlukan adalah untuk masyarakat yang lebih peka, yang lebih berhentuka sebab kita tak mahu um, broadcaster ataupun penyiar berita ni turun ke level tu. mahukan mereka mm -hmm. yang lain ni untuk naikkan dia punya kualiti dan etika tu sama seperti bernama dan yang lain. Mm -hmm. Dan kita mengambil konteks uh, Puan Madiha untuk penyiaran misalnya media saja. Jadi bagaimana kita nak mematuhi piawaian dan juga etika kandungan yang kita siarkan supaya selamat untuk ditonton oleh kanak-kanak dan juga remaja. Ini memang sukar untuk kita kawal betul, 24 jam betul. Ya, kalau kita lihat bidang media misalnya mm -hmm. di TV uh, malah kandungan digital yeah. juga. Jadi Puan Madiha bagaimana untuk ini? Mungkin kami boleh juga uh, terapkan mulai sekarang. Mm -hmm. Uh, memang sangat-sangat perlu dia terapkan dan saya tengok hmm. kita dah cakap pasal kempen literasi digital ni dah lama kan. kerajaan pun ada kempen selamat, kita ada sebenarnya dot my untuk pasal fake news dan sebagainya tapi untuk kanak-kanak yang -kanak, apa yang kita perlu adalah kita tak boleh tengok mereka sebagai pengguna aplikasi ataupun konten untuk kanak-kanak saja. Jadi bukan hmm. yang target mereka ada juga di platform gaming, mereka ada juga di platform social media yang bawah 13 tahun itu sepatutnya tak ada di platform social media tapi mereka ada. Jadi apa yang kita sarankan adalah sedikit investment kepada safety by design daripada platform tu daripada awal lagi kita tidak ada child rights ataupun keselamatan kanak-kanak di perancangan awal. Bukannya later kita letak parental locks dan sebagainya. So harapan saya untuk industri adalah untuk mengembangkan hak anak-anak di dalam desain itu sendiri. Mm -hmm. saya tertarik dengan kata-kata Puan Mediha mm -hmm. ya, seharusnya ada perancangan awal mm -hmm. uh, dalam memuat naik turun uh, turun kandungan ataupun uh, dan sejauh mana kita dapat uh, saksikan ataupun peranan sebagai ibu bapa dan pendidik uh, boleh memperkukuhkan pelindungan kanak-kanak di dalam talian ini bagi mengawal mm -hmm. uh, keterlibatan mereka kerana kita faham ya, uh, apabila melibatkan teknologi khasnya AI ini, mm -hmm. ianya tanpa sempadan uh, dan pelbagai <laughs> yang a uh, natijahnya uh, mm -hmm. tidak dapat dijangka. Mm hmm. Bagaimana? Betul. Memang itu memang yang sangat-sangat penting sebab sekarang ni kita tengok kerajaan mm. berhempas pulas buat undang-undang. Platform pun di di a um, bukan dibakselah tapi memang kita nak alatkan mereka untuk ada keselamatan yang lebih kuat di atas platform mereka. Tapi bila kita cakap kanak-kanak yang menjadi tumpuan pertama untuk mengawal membantu mereka adalah Tentu ibu bapa, anak-anak mm -hmm. boleh ada pun device tu. Dia tak boleh mm -hmm. ada mm perantau pun peranti. Dan sebagai ibu bapa dan penjaga ni, kita kena pastikan bila kita kasih satu device kepada anak-anak, kalau ada internet, kita wajar tahu apa risiko yang dialami ataupun yang akan dialami oleh kanak-kanak. Macam contoh tadi, uh, Hidayah pernah cakap pasal AI kan. Mm -hmm. mungkin ada ibu bapa yang, yang bila kita cakap AI, dia akan ingat CGPT contohnya. Tapi sekarang ni ada bermacam jenis aplikasi AI di luar sana yang digunakan oleh kanak-kanak yang bapa tak tahu. Ada setengah AI yang memang dia uh, dia market diri dia, dia iklankan diri dia sebagai AI yang unfiltered dan uncensored. Ada juga AI, dipanggil companion AI kan, yang boleh bercakap dengan AI itu seolah-olah dengan rakan sendiri. So ibu bapa perlu tahu yang buat apakah risiko yang ada uh, terhadap kanak-kanak dan dua kawalan-kawalan yang ibu bapa sendiri boleh ambil untuk membantu anak-anak yang lebih selamat di dunia ini. Dan Puan, esok sedia maklum adalah Belanjawan 2026. Pastinya apabila kempen baharu seperti untuk kita meliterasikan digital ini mm -hmm. Perlukan juga sokongan dari segi mungkin peruntukan keuangan dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi bagaimana Puan melihat Belanjawan 2026 ini boleh menyokong Pembangunan untuk literasi digital itu sendiri dan juga mungkin Uh, dapat memberi pembiayaan inisiatif mm -hmm. Kepada pelindungan pengguna Dan juga kanak-kanak ke arah kita Untuk uh, menyelamatkan Penggunaan dalam talian dan juga selaras Dengan untuk kita mewujudkan ekosistem Kita yang lebih positif Saya rasa peruntukan ini Adalah satu investment kan uh, Untuk mm -hmm. memastikan bahawa Dunia digital ini bukan hanya sangat sekarang Tapi future proof juga kan dan Kita mm -hmm. perlu lihat bukan sekadar dari Sudut keselamatan digital dari sekadar Teknologi sah sahaja dah. Kan? kita bagaimana kita nak bina budaya kandungan yang berkaitan dan bertanggungjawab. Uh -uh. Isunya sendiri, yes teknologi kita perlu tengok tapi isu yang lebih ada daripada kita laku manusia. Sebab kita nak tengok atau saya rasa belanjawan 2020 ini sebenarnya dia jadi satu pemangkin utama untuk memperkukuh kerjasama antara sektor awam dan sektor swasta. Terutama uh -huh. dalam memperluaskan uh, program literasi digital dan keselamatan cyber di peringkat komuniti. Uh -huh. Sebab kita perlukan, bukan, bukan sahaja soal peruntukan dan insentif Tapi ia satu jambatan yang boleh dikatakan semua pihak hmm. Sebab memang isu ini tidak boleh ditangani oleh kerajaan Semata-mata hmm. atau berapa semata-mata kena ada kerjasama hmm. jasar -jasar tersebut dan puan, uh, CM uh, CF turut melibatkan masyarakat ya melalui mm -hmm. uh, fasa perundingan awam. Kita nak tahu juga bagaimana mekanisme ini uh, dilihat mm -hmm. uh, dapat membantu untuk menampung pandangan komuniti terhadap uh, isu kandungan digital dan adakah uh, setakat ini maklum balas tersebut benar-benar uh, telah diterjemahkan di dalam dapat dasar. Yang baik ya, atau tidak, ya, pun tak tahu bagaimana. Mm -hmm. So se sebelum kita buat dengan awam yang kita adakan sekarang ni Uh, awal tahun 2025 ni kita memang ada satu uh, call for feedback Kalau mm. nak balas apa tu kami kami ramai bercakap tentang dua perkara satu AI lagi satu keselamatan kanak-kanak. Sekarang ni kita dah letakkan uh, peruntukan yang kita rasa cukup tetapi perundingan awam sekarang ni daripada 17 September hingga 7 November ni kita akan lebih banyak feedback. Sebab apa yang kita kita wujudkan bersama dengan pihak industri dan dan NGO dan sebagainya mungkin itu yang kita nampak tetapi masyarakat di luar sana yang subject matter expert untuk benda-benda lain mungkin boleh memberikan cadangan yang lebih bernas atau boleh yeah. boleh point out mungkin atau gap yang ada di situ so kita memang sarankan orang ramai untuk berikan cadangan mereka berikan pada mereka dan yang saya boleh uh, reassure everybody kan ini bukan formal atas kertas memang kita akan ambil yeah. ini sebagai satu dialog nasional dan kami juga akan terbitkan public consultation report memastikan bahawa segala maklumat yang diberikan oleh orang ramai memang dikenal pasti dan di-consider uh, oleh wakil group yang akan at the end of the day uh, memutamadkan kekandungan yang baru ini insyaAllah. Mm -hmm. Dan Puan, tadi Puan ada sebut tentang kerjasama awam dan juga swasta. Mm -hmm. Jadi, setakat ini bagaimana perkembangannya dan juga menjelang Belanjawan esok, pastinya Puan juga berharap agar kerjasama awam dan swasta ini dapat lagi memperluas uh, program literasi digital yang yeah. kita adakan ini dan juga pendidikan itu juga sendiri keselamatan cyber uh, di peringkat komuniti dan tidak dilupakan Betul. juga komuniti yang rentan ini. Bagaimana hmm. kita nak tangani mereka dengan adanya sokongan pertukaran dan sebagainya? Saya rasa memang itulah yang paling utama sekali. Kita perlukan peruntukan dari segi financial support dan support yang hmm. hmm. daripada insentif dan sebagainya untuk memastikan semua pihak dalam ekosistem kandungan ini dapat bekerjasama untuk mendapatkan keselamatan. Bukan sahaja kanak-kanak, bukan hmm. sahaja orang dewasa, UKU dan sebagainya, tapi juga komuniti rentan. Sebabnya, kita perlukan uh, gabungan antara dasar yang baik, pendidikan yang berterusan dan yang paling penting bagaimana kita terapkan empati terhadap komuniti rentan. Kandungan yang kita siarkan perlu bebas daripada stereotip, daripada diskriminasi. Mm -hmm. Kita perlu ada mekanisme aduan yang mudah diakses dan cepat bertindak. jadi mm -hmm. So, ini, bukan tanggungjawab satu pihak. Mereka media, kerajaan, masyarakat, sivil dan komuniti itu semua bersatu padu juga untuk mendapatkan uh, matlamat ini. Hmm, itu yang pastinya dan apa hmm. yang kita nak tahu juga mengenai harapan ya terhadap belanjawan 2026 yang bakal dibentangkan pada esok a ianya pasti dalam fokus untuk memperkukuhkan peranan platform dalam talian melalui insentif atau sokongan terhadap pembangunan teknologi pemantauan kandungan digital hmm. yang pastinya yang kita nakkan yang lebih berkesan. betul hmm. betul sebab memang sekarang ni kandungan digital kandungan digital ni bukan lagi kita tengok sebagai kandungan hiburan sahaja kan memang betul, betul cara kita semua berfikir, cara kita mm -hmm. berinteraksi, cara kita menilai sebarang isu. Jadi saya rasa sekiranya belanjawan ini melabur kepada usaha untuk memperkukuh tadi urus kandungan untuk memperluaskan literasi digital, untuk memperkemaskan negeri sistem aduan dan sebagainya ini adalah satu pelaburan yang sangat diperlukan untuk keselamatan dan kesejahteraan masyarakat insyaAllah. Mm hmm, hmm so, itu yeah. dia perincian yang cukup uh, uh, apabila memahami lah kita mm -hmm. tentang literasi digital ini dan sebagainya mungkin uh, kita akan ketemu lagi puan Mediah apabila kerangka yeah. undang-undang ini telah pun kita dapat kita lihat bagaimana perjalanan ini nanti terima kasih mm -hmm. puan Mediah Mahmud Ketua Pegawai Eksekutif Forum Kandungan Komunikasi dan Multimedia Malaysia CMCF atas perkongsian yang cukup bermanfaat untuk kita kongsikan kepada seluruh rakyat Malaysia. Baik. Ya, dan seperti biasa, ya kita nak beralih kepada perkembangan mengenai kemas kini cuaca pula. Mm -hmm. Dan mungkin saya boleh sentuh mengenai cuaca petang pastinya di kawasan di Semenanjung mm -hmm. di mana ribut petir di kebanyakan tempat membabitkan Perlis dan juga Kedah. Ribut petir di beberapa tempat di Pulau Pinang, Pahang, Kuala Lumpur, Putrajaya dan Johor. Dan ribut petir di kawasan pedalaman Perak, Kelantan, Terengganu, Selangor dan Negeri Sembilan. Manakala di Melaka tiada hujan beralih pula di Sabah ribut petir di beberapa tempat membabitkan di pedalaman pantai barat Tawau, Sandakan, Labuan hujan di beberapa tempat membabitkan di kawasan Kudat dan di Sarawak pula ribut petir di Kuching, Serian, Samarahan Seri Aman, Betong, Sariki, Sibu Kapit, Pintulu, Miri dan juga Limbang manakala di Mukah tiada hujan dilaporkan Baik, kita beralih pula ke sebelah uh, malam pula di Semenanjung Ribut petir bakal berlaku di beberapa tempat iaitu di Pahang dan juga di kawasan pedalaman Kelantan dan Terengganu. Hujan diramalkan di beberapa tempat di kawasan pantai di Pulau Pinang dan juga kawasan pedalaman di Perak. Manakala tiada hujan diramalkan di Perlis, Kedah, Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor. Sementara di Sabah pula ribut petir diramalkan di beberapa tempat di pedalaman, Tawau dan juga Sandakan. Hujan di kebanyakan tempat di Labuan dan juga hujan di beberapa tempat di Pantai Barat dan Kudat. Akhir sekali di Sarawak Bumi Kenyalang, ribet-ribet diramalkan di beberapa tempat di Sibu, Kapit dan Bintulu. Hujan di beberapa tempat di Kuching, Serian, Samarahan, Sri Aman, Betong dan Sarike dan tiada hujan diramalkan di Mukah, Miri dan Limbang. Itu dia mm -hmm. ramalan cuaca yang telah kita kongsikan. Diharapkan uh, rakyat di luar sana dapatlah berwaspada dan juga bersiap siaga. Mm -hmm. Mm -hmm. Cuaca tidak menentu. Zaman apa orang kata ni? El Nino ini kan. Ya pada musim Lepasnya, ketiga ini. Ya kita melihat hujan uh -huh. sentiasa turun tanpa dijangka. Uh -huh. dan uh, ada juga beberapa negeri yang dilanda banjir uh -huh. uh, antaranya melibatkan di Utara Tanah Air di Kedah. Uh -huh. Di mana banjir di Kedah setakat ini 107 mangsa masih lagi uh, dilaporkan berlindung uh, di pusat uh, PPS ya. Uh, di mana jumlah mangsa banjir yang ditempatkan uh, terus uh, dilaporkan berkurangan susulan keadaan yang semakin pulih uh, uh, daripada 32 keluarga yang masih berlindung setakat pagi tadi menurut timbalan pengarah angkatan pertahanan awam Malaysia APM Kedah Major PA Muhammad Suhaimi Muhammad Zin berkata semua mangsa kini ditempatkan uh, di PPS iaitu pemindahan sementara pusat pemindahan sementara di Sekolah Kebangsaan SK Langgar yang dibuka sejak Ahad lepas. Uh, mangsa melibatkan penduduk daripada Kampung Alur Raja, Makam Diraja, Limbung, Alur Setol, Pondok Haji Ahmad, Pokok Asam, Tanjung Inggris, Alur Besar, Pagar Air dan Pondok Syih di Mukim Langgar, Limbung. Uh, paras air di Sungai Janing, Padang Terap mencatat bacaan 26. 20.21 meter melebihi paras amaran 26 meter manakala Sungai Pendang pendang merekodkan bacaan 2.3 meter melebihi paras waspada iaitu 2.3 meter dan kita terus doakan yang terbaik ya Betul. untuk di kawasan dilanda banjir dan semoga uh, se uh, semakin positif di mana mangsa banjir uh, dapat pulang dengan selamat kepada uh, di kediaman masing-masing. Mm -hmm. mm. Baik, duru semalam menonton tak himpunan uh, solidarity bersama Gaza itu. Ya, sempat saya pincong dari so, kan? talian online mm -hmm. ya begitu bersemangat sekali ya benar hmm. dan itu lah kata-kata semangat yang diberikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang bangga hmm. perjuangan 23 aktivis Malaysia cipta sejarah Malaysia hmm. kata beliau Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim uh, meluahkan rasa bangga dengan perjuangan serta pengorbanan 23 aktivis Malaysia hmm. yang menyertai misi kemanusiaan global Sumut Flotilla GSF kata beliau misi kemanusiaan untuk memberikan bantuan kepada rakyat Gaza itu telah mencipta sejarah negara tersendiri apabila anak Malaysia terdiri daripada pelbagai rakyat yang berani mengharungi cabaran besar demi solidariti sejagat. Beliau yang juga penaung Sumut Nusantara berkata, mm. beliau turut menghormati semangat dan keberanian peserta GSF yang sanggup meninggalkan keluarga demi perjuangan kemanusiaan walaupun berdepan dengan risiko yang tinggi. Dan kata Perdana Menteri, pelayaran misi GSF itu turut mendapat perhatian dunia apabila keberanian para peserta termasuk wakil Malaysia menjadi simbol keteguhan dan solidariti rakyat sejagat terhadap perjuangan Palestin dan beliau juga membidas dakwaan segelintih pihak yang memperlekehkan perjuangan mm -hmm. peserta GSF dengan menuduh mereka mempunyai niat atau agenda tertentu. Mm -hmm. Kita imbas kembali misi GSF yang disertai oleh lebih 500 aktivis dari 44 buah negara termasuk Malaysia belayar menuju ke Gaza sebagai simbol solidariti dan usaha untuk kita memecahkan sekatan Israel dengan membawa bekalan penting untuk penduduk Palestin yang terjejas akibat serangan uh, berterusan rejim Zionis walaupun perkembangan terbaru sebentar mm. tadi kalau kita melihat uh, apa yang telah pun dinyatakan di dada akhbar dan juga media uh, mm -hmm. digital memang Israel dan uh, telah pun bersetuju dengan yeah. uh, pelan damai mm -hmm. yang diutarakan oleh Amerika Syarikat namun mm -hmm. kita harus Masin menunggu yeah. betul mm -hmm. harus menunggu walaupun ini adalah satu perkembangan yang cukup baik dan yeah. juga yang, yang dinyatakan hmm. ya tapi kita harus menunggu apa ke ini nanti ya dan apapun uh, berhati-hati paling utama sekali mm -hmm. ya kerana sebarang kemungkinan boleh sahaja Betul. berlaku uh, dan uh, kita mendoakan yang terbaik uh, semoga Palestin uh, mm -hmm. kembali uh, bernafas kembali membangun dan kembali bebas uh, daripada pencengkaman Zionis itu yang pastinya uh, dan seterusnya kepada laporan beralih kepada laporan seterusnya di mana uh, Sara iaitu program sumbangan asas rahmah uh, dilihat bukan sahaja meringankan beban rakyat untuk membeli barang keperluan asas malah turut memberi impak ganda kepada pemain industri tempatan termasuklah di pasar raya peruncit serta perusahaan mikro kecil dan juga sederhana iaitu PMKS dan rata-rata bagi peniaga kecil ini mengatakan pelaksanaan SARA membuka peluang kepada pasar raya meningkatkan hasil jualan khususnya bagi barang keperluan asas yang menjadi pilihan utama penerima bantuan dengan peningkatan jualan dan jumlah pelanggan sehingga 8 20% sejak program itu dilaksanakan dan justru itu ya rata-rata para peniaga ketika ini memastikan bekalan barangan asas mencukupi pada setiap bulan bagi memastikan pelaksanaan program berjalan dengan lancar ada menurut menteri pembangunan usahawan dan koperasi datuk ewan benedict berkata pembelian barangan asas yang tersenarai dalam bantuan sara memberi uh, limpahan manfaat kepada usahawan PMKS melalui peningkatan permintaan dalam rantaian bekalan dan sedikit uh, sebanyak informasi saya boleh kongsikan uh -huh. iaitu SARA ialah Inisiatif Bantuan Tunai Bersasar yang kini merangkumi 5.4 juta penerima di seluruh negara terdiri daripada 700 ribu isi rumah ikasi hmm. dan 4.7 juta penerima sumbangan tunai rahmah STR di bawah belanjawan 2026 peruntukan bagi STR dan sara dinaikkan kepada 13 bilion ringgit berbanding 10 bilion ringgit sebelum ini manakala kadar tahunan sara ditingkatkan daripada 1200 ringgit kepada 2100 ringgit wow itu adalah itu dia. angka yang begitu hmm. saya kira kan betul-betul nak membantu rakyat betul hmm. saya lihat sara ni juga memang orang kata memang berkesan lah hmm sistem yang digunakan itu terus kepada rakyat mm -hmm. dan mereka juga diberikan peluang untuk membeli barangan yang memang Keperluan yang diperlukan sebenarnya Nurul. ya. Yang pastinya. Terlihat bukan barang-barang yang merepek lah maksudnya. Betul dan yang pastinya. Memang untuk makan dan sebagainya. Keperluan tersebut bersasar dan hmm, sampai kepada sampai. rakyat Malaysia kerana kita sedih maklum ya ketika ini hmm. berlaku beberapa kebocoran subsidi hmm. itu yang betul. kita itu nak yang cuba kita elakkan. Nak. <laughs> Baik dan mungkin sebelum kita berpisah kita akan kongsikan juga mengenai kabar duka dari negara jiran kita iaitu Filipina. Apabila gempa bumi bermagnitud 48 menggegarkan timur Filipina. Uh, pada sekitar pukul 10.30 pagi tadi dan Jabatan Seismologi memaklumkan pusat gempa dikesan di Bandar Pugo dekat Abaguyo yang didiami kira-kira 366,000 penduduk dan selain itu menjagakan berlaku kerosakan infrastruktur dan susulan gempa berkenaan Datuk Bandar Baguyo Benjamin Magalong mengarahkan agar sekolah menengah dan rendah di bandar itu ditutup. Penduduk yang dihubungi agensi berita AFP pula memaklumkan para pekerja bergegas keluar dari bangunan pejabat sebaik merasakan gegaran. Dan sementara itu, angka korban gempa bumi kuat bermagnitud 6.9 yang melanda wilayah Cebu di tengah Filipina minggu lepas meningkat kepada 70 orang dengan 1,058 yang lain cedera. Dalam kejadian itu, lebih 72,000 rumah turut musnah. Itu dia perkembangan dari negara jiran kita, Filipina. Dan nampaknya hmm. perkembangan itu tadi Nurul, mengakhirilah untuk kita Malaysia petang ini edisi hari ini dan mm. kita harapkan semua orang bersedia untuk menantikan Banjawan 2026 esok mm. tonton di Bernama TV. Mm -hmm. teruskan saya... setia mm. bersama kami pastinya saya Nuruldik Mu. Saya menjemput jumpa lagi Assalamualaikum. Bye -bye.